Dah bagi cakap kat you. Boleh dah start. Siapa buat slot eh lawa kan? Rasdang. Ah siapa? Rasdang. Rasdang. Okey, kemas kemas. Tak buka kemas tak? Ujak. Dah. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada kumpulan satu ingin membentangkan pasal tajuk transformasi ha. Transformasi merupakan proses mengubah tak boleh lalu ke ni ada boleh ha. So, transformasi merupakan proses mengubah kedudukan orientasi atau asas imej sesuatu objek melalui translasi pantulan dan putaran imej yang dihasilkan oleh transformasi isometri daripada kongruen. Sebelum transformasi berlaku, bentuk rajah asal dinamakan objek. Selepas transformasi, bentuk itu dinamakan imej. Transformasi merupakan padanan suatu titik pada suatu usata. Apabila objek bergerak dalam suatu transformasi, setiap titik objek itu mengikut corak pergerakan yang sama. Transformasi merupakan suatu pergerakan dengan orientasi dan padanan yang tertentu tanpa mengubah rupa bentuk. Rajah di sebelah merupakan pergerakan objek ABCD ke imej ABCD dengan pergerakan 3 unit ke kanan dan 3 unit ke atas. Oh. Ya. Ada pun. Kan nak keputusan tu eh. Jaga. Jaga. Iza. Ada. Okey. Ini nak tu aku baca. Oh, betul. Tadi kita siapa pula bang? Kita boleh di sini kita boleh melihat ni sebelum transformasi gitu. Itu adalah objek eh. Okey bila dia objek, ni image. Yang bila dia jadi ke B tu, B tu adalah image. Hilang ke? Apa ang? Ni. Kan waktu kan penyelesaian bawah tu. Ni transformasi kerana tidak mengubah bentuk. Ni. Okey, ni pula ya ni ubah kedudukan ni eh. Ni. Ya naik atas ke. Ni bawah ni naik atas. Gitu. Sini pula ya transformasi kerana berubah bentuk. Dia tambah pula style ya. Ni daripada 1 2 3 4 5 tambah 2 sini. Lepas tu yang transformasi kerana ubah bentuk ni kot ya tambah macam segitiga bawah ni. Dipotong sini kenapa lah untuk tinggi-tinggi tu. Sekejap Pak E tengok tunjuk balik yang tadi. Okay. Yang satu. Yang ni. Tunggu dulu jangan, biar cikgu nak terangkan eh. Okay, kalau tengok soalan A, B, C dan D. Tengok soalan A, bentuk dia sama. Cuma kedudukan dia je lah, mungkin dia berpusing. Lawan arah jangka, ikut arah jangka. A tu adalah objek, B adalah image. Okey, tengok jawapan dia, penyelesaian tu, A tu. Ia adalah transformasi kerana tidak mengubah rupa bentuk. Okey, bentuk yang sama. Okey, B pula, bentuk yang sama cuma dia berubah kedudukan, naik ke atas ataupun turun ke bawah gitulah. Okey, yang B ni adalah transformasi juga. Kerana apa? Dia hanya berubah kedudukan. Tapi dia tidak berubah
bentuk. Cukup. Kalau awak tengok C tu, C tu bukan transformasi eh. C tu bukan transformasi. Kenapa? Sebab betik dama. Dengan Q tu, P tu objek, Q tu pun objek sebenarnya. Sebab dia bukan image. Kalau P tu image kepada Q tu image, dia akan bentuk yang sama. Jadi apa jawapan dia? C tu bukan transformasi. Kerana berubah rupa bentuk. Okey, yang D pun bukan transformasi sebab bentuk yang berbeza, berubah bentuk, rupa bentuk dia. Jadi A, B, C, D. Saya tanya sekali lagi, yang mana transformasi? A dengan B. A dengan B. Okey, yang mana bukan transformasi? C dengan D. C dengan D, betul. Okey, next. Yes, next. Yeah. A boleh. A bohong tak? Ajar di sebelah. Agak BCD. Ya dah. Sekejap. Agak lebih. Ish. Bagi. Apa nak tengah? Izzat tengah tak? Okay, yang ni siapa nak terang? Izzat. Aku kan yang kongruen. Oh, tak, aku masih lelaki ni ya. Lupa. Ya, ah. Ada di sebelah menunjukkan A, B, C, D, E, F ialah objek manakala P, Q, R, S, T, U ialah image. Oh, yang dekat. Image bagi titik C, kawasan A, B. Oh, sudut B, C, D. Okay. Yang daripada A ni. C ni, ia duduk sini eh. Yang T eh. Apa arti? Dia terbalik. Dia buat terbalik. Image dia terbalik. Hak yang AB ni lock. Ya, ni AB hak yang atas ni. Jadi dia terbalik dari bawah ni. SR. Haa, gitu. Lepas tu, hak yang C ni. Ya, BCD hak sini. Ya, ni. Arti, dia terbalik dari UATS lah. Haa, STU. Faham tak cikgu Pak I hajar kan? Cikgu Pak I hajar mulut luas kan? Ye terbalik. Ye ni image yang terbalik daripada yang ogi kan? Dia pusing ke objek yang image dia tu PQRSTU tu kan? Okay. Jadi kalau titik C tu sama dengan huruf mana? Hot T tu. T. Okay, betul. Garis AB sama AB SR. RS lah. Cara sebut dia. Sebab dia daripada A ke B, jadi balik RS. Okey, kalau B, C, D. Yang mana huruf dia? STU ego. STU. STU. Okey, faham? Okey. Orang lain faham tak? Cikgu memang faham. Tahu. Faham. Okay, yang lain faham. Okay, thank you so much. Muka surat seterusnya. Okay, sekejap ya. Yeah. Okay. Oh, apa ni? Orang nak zoom ni? Eh, kau ni nak zoom up? Yeah. Perhatikan gambar master. Sekejap ya. Perhatikan gambar. Ni cikgu dia lah hadiah ni. Bayang. Bukan bayang apa ni? Patulang. Patulang. Kamu tahu dah patulang hadiah. Kang. Ya, yeah, okey. Ni patulang kau ni eh. Hak yang cermin dia, hak yang ada orang dia yang. Pas sikit rambut dia. Ni orang cermin macam cermin dia. ni ye lawan nak ni. Okey, ye sama kau ni. Pantulang balik. Tengok yang gambar masjid dengan cawang tadi. Tunjuk cikgu balik. Ya. Okey, ni cikgu Faiz, Fahmi ni. Okey, cikgu Faiz Fahmi cuba
tengah cikgu soalan di atas tu tak nampak lah. Baca sikit. Okay, yeah. Perhatikan gambar masjid dan gambar cawang. Apakah yang dapat dilihat daripada permukaan garis oranye? Okey, garis oranye tu ibaratnya kita ambil kertas, kita lipat dua. Gambar yang di sini akan membentuk gambar di sini. Pantulang eh. Okey. Jadi tu adalah sifat transformasi pantulan. Okey, muka surat sebelah. Muka surat 6 pula. Okey. Okey, muka surat 6. Pak E kena baca soalan dia baru akan nampak cikgu. Okey, garisan oranye ini sebagai sebuah permukaan yang telah menghasilkan imej. Okey, masjid dan cawang. Okey. Ibaratnya ginilah ha. Objek yang A, okey, A yang ada tanda atas tu A prime. Okey? Cara sebut dia A prime. Image. A image. Okay, A objek, A image. Okay. Okay, muka surat sebelah pula. Muka surat tujuh. Apakah persamaan? Okay, cuba Pak E baca. Cikgu Pak E baca. Apakah persamaan? Izzat dengan Pak E je ke kumpulan ni? Sebab bukan. Rasdang buat tu. Rasdang buat. Slide. Zaki buat skrip. Zaki buat skrip. Mana Zaki? Nak tengok sikit? Ahli kumpulan buka kamera. Zaki. Okey, apa? Zaki, apakah? Lepas tu Rashidah mana? Tunjuk gambar. Bagi kerjasama lah ahli kumpulan kan? Nak bagi markah tu mana ni? Apakah bersama? Okey, sekarang ni siapa yang tegangkan contoh dua ni? Kita ke. Okay. Izzat ambil bab konkuren. Okey, baca. Apakah persamaan yang dapat anda lihat daripada bilah kincit air yang ditunjukkan oleh kotak biru dan kotak merah? Perhatikan juga anak panah yang diberikan. Apa yang anda dapat lihat? Pak E tanya tu. Apa yang anda dapat lihat? Awak nampak apa? Tolong jawab orang lain. Bukan dari kumpulan. Cikgu Pak E tanya. Siapa nak jawab? Tolong jawab. Apa yang awak lihat? Perhatikan anak panah. Pak E sebut nama kawan awak. Biar jawab seorang. Pilih seorang. Anas ke Anas? Anas. Mana Anas? Kawan awak suruh jawab. Bila cincir angin merah dan biru sama tu. Apa jawapan Anas? Saiz bilah kincir angin merah dan biru sama. Dia berputar mengikut arah apa? Ikut arah dia. Arah angin pula. Kak, arah muda. Ada dua je. Berputar ikut arah jam ataupun lawan arah jam. Yang mana ni awak tengok gambar ni? Ikut arah jam ke tak? Lawan. Arah jam. Ikut arah jam. Anas, Anas jawab Anas. Tak Anas. Arah jam. Arah jam. Okey. Clockwise lah kan. Kalau bukan counter clockwise. Okey, yang ni clockwise lah. Eh? Okey, soalan seterusnya, cikgu. Ya. Yeah. Apabila objek bergerak dalam suatu transformasi, setiap bilik objek, setiap titik objek itu mengikut sekejap yuk. Sorry yuk. Adi ni Adi. Adi buat masuk Adi. Okey, apabila objek bergerak dalam suatu transformasi, setiap titik objek itu mengikut corak pergerakan yang sama. Contohnya, jika satu bucu A beralih sebanyak 90 darjah kepada A image, bucu yang lain
juga beralih sebanyak 90 darjah. Okey. Ni contohnya, ni objek. Itu dia akan bergerak 90 darjah. 90 darjah ke sini lah. Ya. Jadi sini jadi A image, sini jadi B image, sini jadi C. Okey. A ni akan bergerak ke sini sebab ia pergi 90 darjah. Hak ni oh ni ada 90 darjah juga. Jadi ia pergi arah ni jadi dekat sini. Ha. Itu cikgu dah faham. Ha, kan buat gitu. Tak faham. Ha, okey, mai saya jelaskan ya. Ini kalau A ia gerak, maksudnya orang lain pun kena gerak lah gerak. Sebab objek ni sebab A ni dia apa kena gerak sebanyak 90 darjah hang. Jadi ia kena gerak lah. Tapi isu ia ajak kawan ia gerak-gerak. Gitu kiranya. Sebab ni ni kan B. Ni kan B. Ni C. Dia tukar dari sini tak? Sebab ia gerak. Cikgu Fai nak kata objek. Tanya. Ha? Objek. Image tu bayangan daripada objek ke? Gitu. Bukan. Gitulah kiranya. Okay. Image tu dekat sama dengan tu. Okay, kalau awak tengok, image tu adalah segi tiga, betul tak? Ni. Okay, sebenarnya awak jangan sebut image dulu, sebutlah objek dulu. Objek yang akan membentuk image. Okay, objek tu adalah segi tiga A, B, C. Okay, yang warna biru tu, A, B, C, objek tu. Okey, apa dia suruh buat? Dia suruh transformasi dengan bergerak mengikut 90 darjah. Bergerak 90 darjah. Jadi, awak tengok point A kena pusing 90 darjah, dia akan membentuk A image. Tengok huruf A prime tu. Tengok point titik B pula. B tu gerak 90 darjah juga. Akan membentuk B. Awak gerak C pula. C gerak akan membentuk 90. Semua gerak 90. Okay, jadi kita. Jadi akan membentuk image yang A prime, B prime, C prime. Okay. Apa nanti cikgu tunjuk yang komputer punya. Okay, cikgu nak dengar penerangan dulu. Okay, next. Sebelum transformasi berlaku, bentuk darjah asal dinamakan objek. Selepas transformasi bentuk itu dinamakan image. Okay. Macam tuah Adi tu lah. Apabila objek bergerak dalam suatu transformasi, setiap titik objek mengikut corak pergerakan sama. Macam contoh sebelum ni lah. Okay. Transformasi merupakan pandangan suatu titik pada satu atas. Nak explain ni. Apa yang explain tu gitu. Image yang dihasilkan oleh transformasi isometri adalah congruent. Congruent asli. Transformasi merupakan kesimpulannya, transformasi merupakan padanan satu dengan satu antara titik-titik objek dan image dalam satu satah. Izzat, silakan. Pulak. Okey. Kekongruenan. Dua objek adalah kongruen jika kedua-duanya mempunyai bentuk dan saiz yang sama tanpa mengambil kira orientasi pergerakannya. Transformasi isometri melibatkan translasi, pantulan dan putaran. Image yang dihasilkan oleh transformasi isometri adalah kongruen. Rajah ini menunjukkan contoh-contoh translasi, pantulan dan putaran. Dua objek adalah kongruen jika kedua-duanya mempunyai bentuk dan saiz yang sama tanpa mengambil kira orientasi pergerakannya. Alat yang biasa digunakan untuk menentukan kekongruenan ialah pembaris, protektor, jangka lukis dan kertas suri. Anda boleh menggunakan alatan ini untuk meneroka sifat kekongruenan.
Sebagai contoh, perhatikan duit silen 20 sen dan 10 sen. Dapatkah anda membezakannya dari segi rupa bentuk silen itu? Jika semua duit silen berbentuk bulat, maka duit itu adalah serupa. Adakah anda setuju dengan penyataan ini? Semua duit silen 10 sen adalah kongruen, manakala duit silen 20 sen dan 20 sen adalah serupa tetapi bukan kongruen. Ni baca ni. Oh ni. Antara dua pasangan yang raja di bawah, yang manakah kongruen? Katakan sebabnya. Bagi pasangan A bukan kongruen kerana saiz yang tidak sama. Manakala bagi pasangan B kongruen kerana saiz sama walaupun kedudukan dan orientasi yang orientasi tidak sama. Ya ni. Ya. Okey, kalau I faham tak? Tak faham terus ayat. Faham. Ah, dah faham. Faham kabar je, dah faham kabar je. Cikgu Izzat ada. Cepat je dia. Eh, apa ke aku lakukan ni? Ah, ni Izzat ni ada. Oh, apa? No, kongruen ialah pihak sama, bentuk dalam sama saiz. Okey, sekian terima kasih. Okey, tunjuk je. Assalamualaikum. Tunjuk je cikgu. Tunjuk yang duit siling ke cikgu dulu. Okey. Yang, okey. Kamu ni? Ya Allah, lajunya. Ya Allah. Oh, ya. Ah, okey. Okay, kongruen ni, kongruen ni kita boleh ukur dia dengan pembaris ke, dengan protektor ke, dengan jangka lukis ke. Semua sama. Kalau duit siling, awak bayang sekarang duit 4 sen dan duit 2 sen. Bentuk bulat sama kan? Tapi adakah dia sama besar? Tak. Bila tak sama besar, dia bukan kongruen eh. Dia bukan kongruen. Okay, macam contoh yang tu kawan awak tunjuk depan tu. Maksudnya walaupun 2% dengan 10% dia bulat sama, bulat tapi dia bukan kongruen. Maksudnya dia punya saiz kebesaran dia tu tak sama. Tak sama. Jari dia tak sama, diameter dia tak sama. Okey, kalau tengok contoh muka surat 14. Okey, cuba cikgu Fai tunjuk muka surat 14. Okey ni. Okey, so contoh A. Contoh A, kalau kita tengok saiz dia dah tak sama, maka automatik bukan kongruen. Okey. Tapi B, bentuk dia sama. Semua bentuk sama, cuma dia alih kedudukan sahaja. Dia sama je tu bentuk tu, alih kedudukan sahaja, maka dia tu kongruen. Kalau kita ukur dengan pembaris atas ke bawah ke sama. Yang kanan tu pun sama. Kita ukur dengan pembaris sama. Okey. Jadi yang Izzat terang tu sangat mudah je lah kongruen. Tapi yang atas-atas tu nanti saya akan terangkan lagi. Okey. Jadi kumpulan ni terdiri daripada, sebut balik nama ahli kumpulan. Fai, Izzat, Rahdang, Zaki, Afi. Tapi Afi tak lagi. Afi tak suruh. Dah Afi tak ada dalam kerja awak ni. Dia buat benda. Siapa? Ha? Siapa you? Afi kan? Ha? Tak. Tahulah. Tak tahu you. Dah awak bincang. Awak dia tahu awak ahli kumpulan dia.